Polis Pulau Pinang menempaskan sedikit peliran dadah antarabangsa selepas menahan dua nelayan tempatan dan merampas 573 kg ganja bernilai 1.43 juta ringgit dalam dua serbuan di Tanjung Bungah di Pulau Pinang Sabtu lalu. Ketua Polis Daerah Timur Laut Asisten Komisioner Sofian Santong berkata, bertindak hasil maklumat dan resikan, sepasukan polis, Jabatan Setan Jenayah Negotik atau JSJN Bukit Aman dan Ibu Pejabat Polis Daerah atau IPD Timur Laut dibantu pasukan Polis Marine atau PPM Wilayah 1 menyerbu sebuah pondok di tepi pantai di kawasan Tanjung Bungah pada jam 1.40 pagi. Dalam sebuah itu, polis menahan seorang lelaki berusia 54 tahun bersama 8 karung guni yang mengandungi 243 ketulan ganja mampat seberat 246 kg bernilai RM612,000 dan ketika itu sebuah bot dipandu seorang lelaki bertindak melarikan diri sebaik menyedari kehadiran polis. Hasil tindakan pantas pegawai dan anggota PPM Wilayah 1 telah berjaya menahan bot dipandu lelaki berusia 54 tahun itu kira-kira 600 meter dari pesisir pantai iaitu pada jam 1.55 pagi. Pemeriksaan lanjut dalam bot nelayan itu menemukan 11 karung guni yang mengandungi 321 ketulan ganja seberat 327 kg yang bernilai RM418,000 dalam sampan nelayan itu. Katanya siasatan mendapati sindiket itu mendapatkan bekalan dadah berkenaan dari negara jiran dan menggunakan bot serta jalan laut untuk dibawa ke Pulau Pinang bagi mengelak dikesan pihak berkuasa. Pada 21 Oktober 2022 jam 12.10 malam, serbuan pertama telah dibuat di sebuah pondok yang terletak di persiaran Pantai Tanjung Bunga, Pulau Pinang, yang mana dalam serbuan tersebut, pihak polis telah berjaya menangkap seorang lelaki tempatan berusia 54 tahun dan berjaya merampas 8 guni di dalamnya terdapat 243 bungkusan bersiaran A bersinar ketulan nampat di caki dadah jenis ganja dengan anggaran berat 245,759 gram bernilai RM612,000.